kita nak pergi beli roti. Roti canai. Kat mana? Kat kat mana? Rumah. Kita kan? Kita nak pergi beli roti canai dekat pasar. Dekat pasar, yeay. Nak naik apa? Nak naik motor. Okey. Okey. Okey, Ayla duduk depan. Nanti ada barang baru duduk tengah. Cepat, Papa tokong. Yeay. Sampah. Oh, sampah. Oh, Mama kena pegang lah. Sekejap, sekejap Pak Ayla naik. Ayla. Hai. Dah sampai, tapi kena beratur sebab orang ramai. Siap dah, jom turun. Dengan tangan Mama. Slowly. Okay. Kita beli roti canai dekat restoran Syukur. Sebelah dengan Haji Bakery. Green Valley Park BTP. Sebab dekat Batu Arang tutup pula. Ha? Nanti kita beli kek, okay? Datang. Kita kat mana lah? Pak? Pasar. Kita beli apa? Beli ikan. Adik tengok Mama, adik marah ke? Senyum. Cari donat. Adik nak donat ya? Jom cari donat. Dia minta keropok pula sebab dia nampak ada kedai. This is old school shop guys. Nampak tak? Okay. Ayla minta keropok. Ayla sini sikit. Sini sikit. Puas hati dapat keropok. Tunjuk keropok, tunjuk keropok. Amboi, keropok dia saja dah RM3. Jom kita balik. Ayla tepi sikit nanti Papa langgar. Ayla jalan kaki. Ha, Ayla, Papa suruh balik jalan kaki eh. Okey. Ayla, bye Papa.